Hai, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni saya nak share resepi special sikit iaitu kek red velvet yang sangat moist. Sebelum tu, jangan lupa subscribe 5 nipis tau. Nampak sedap kan? Jom kita start masak. Okay, mula-mula jom kita buat kek dulu. Kita akan satukan gula, saya pakai gula kastor, minyak jagung ataupun minyak sawit, butter yang kita dah cairkan, dan kita putar dengan whisk sampai sebati. Tak perlu putar lama-lama, sekejap je. Lepas tu masukkan telur. Saya gunakan telur grade B dan sedikit esen vanila. Lepas tu kita putar lagi dengan kelajuan sederhana sampai adunan ni betul-betul sebati dan licin. Dan kemudian saya masukkan pewarna. Saya gunakan gel food colouring, kod warna merah macam ni. Agak-agak dalam setengah sudu teh. Kalau korang gunakan pewarna cecair yang biasa tu, kena guna lagi banyak sebab pewarna cecair tu tak sepekat gel food colouring ni. Okey, sementara tu, jom kita buat buttermilk. Untuk buat buttermilk, kena satukan susu segar ataupun susu cair dengan sedikit cuka. Kacau sebati dan biarkan dalam 5 ke 10 minit sampai ia mekat sikit. Buttermilk ni adalah bahan penting tau kalau nak buat red velvet cake. Wajib ada. Ia akan buatkan kek tu rasa sedikit masam dan buat kek lebih moist. Okey, dah cukup 10 minit, boleh masukkan buttermilk ni dalam adunan kek. Kacau sampai sebati. Okey, sekarang kita ayak tepung gandum ataupun kalau ada tepung super fine lagi bagus, serbuk koko, baking powder dan baking soda. Ayak semua bahan-bahan kering ni supaya tekstur dia lagi halus dan tak berketul-ketul. Okey, lepas tu kita masukkan sedikit demi sedikit ke dalam adunan kek. Masukkan separuh dulu. Lepas tu kacau sampai sebati. Dan masukkan lagi separuh. Dan kacau lagi sampai betul-betul sebati. Last sekali, step yang penting, tak boleh skip, masukkan air panas. Okey, air panas ni penting untuk elakkan pembentukan gluten dan buatkan rasa coklat dalam kek tu lagi kuat. Okey, lepas dah sebati, bahagikan adunan ni kepada dua bahagian. Sebab saya nak buat dua kek, dua lapisan kek. Tuang separuh dulu daripada adunan ni ke dalam loyang yang kita dah lapik dengan baking paper dan kita hentak-hentak loyang ni supaya gelembung-gelembung udara dalam adunan kek tu hilang. Dan kita bakar dalam oven yang dah dipanaskan terlebih dahulu. Saya bahagikan adunan kepada dua bahagian untuk dapatkan dua keping kek yang sama tebal. Okey, untuk buat frosting cream cheese, satukan cream cheese yang dah dibiarkan dekat suhu bilik dan butter yang dah dibiarkan juga dekat suhu bilik. Tambah perahan lemon, saya suka tambah lemon, penting untuk bagi rasa masam sikit pada frosting. Jadi frosting kita tak muak. Dan kacau sampai sebati. Ia akan berketul sikit, tak apa. Lepas tu masukkan gula icing. Jangan gunakan gula biasa tau ataupun gula kastor. Tekstur dia memang tak sama. Gula icing ni tekstur dia macam tepung. Dan kacau sebati guna mixer supaya tekstur frosting kita ni lebih licin. Sekarang kita boleh susun kek. Okay, mula-mula ambil kek yang kita dah bakar tadi dan kita potong bahagian atas kek tu supaya kek ni rata. Kita akan ratakan kedua-dua keping kek yang kita dah bakar. Bahagian yang kita potong tu kita jangan buang. Kita akan gunakan untuk hias kek ni nanti. Dan untuk start deco kek, pipe dulu frosting tu sedikit atas turntable. Yang ni saya panggil turntable. Tujuan letak frosting ni untuk kita lekatkan kek ni dekat turntable supaya kek ni tak bergerak-gerak. Dan terbalikkan kek, letak bahagian bawah yang rata tu menghadap atas dan lekatkan kek ni dekat turntable. Lepas tu pipe frosting cream cheese macam yang saya buat. Turntable ni penting sebab dia boleh pusing-pusing, senang nak deco kek. Dan kita akan ratakan guna spatula. Tak apa, kalau beginner pun try je buat. Saya pun memang beginner sebab saya pun jarang buat kek, setahun sekali je buat kek. Dan letak lagi sekeping kek ni atas frosting. Macam biasa, korang terbalikkan kek tu supaya bahagian bawah yang rata tu duduk kat atas. Okey, dan pipe lagi frosting dan korang ratakan dengan spatula. Okay, kalau korang tak reti nak buat frosting sebiji kek macam saya buat ni, bahagian tepi ni, tak apa, tak payah buat bahagian tepi, just buat bahagian atas je. Okay, yang ni saya hias bahagian tepi ni dengan lebihan kek yang kita dah buang tadi. Saya blender bahagian lebihan kek tu sampai jadi serbuk dan saya gunakan untuk hias bahagian tepi kek ni. Dan juga saya tabur di atas kek sebagai topping, jadi tak membazir lah. Deko ni ikut kreativiti lah, saya memang amateur, jadi kek saya pun amateur punya style lah. Okey, jadilah buat untuk makan kat rumah kan?
Okey, dah siap. Okey, boleh sejukkan dulu dalam 2 jam kalau nak bagi frosting tu lagi solid. Kek ni memang moist dan frosting tu pula rasa dia masam-masam cheese je tu. Jadi tak muak lah bagi saya. Okey, sebelum tu jangan lupa subscribe channel Limau Nipis dan tekan butang loceng untuk notification.